Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel youtube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed youtube anda Sahabat-sahabat sekarang tarikhnya ialah 29 uh, Mei Waktu saya rekod video ni Yang mana masih ada waktu untuk anda hadir ke Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur Bu saya juga ada di Dewan Tun Razak 3 Tingkat 3 Anda boleh tengok dekat sana buku-buku buku kita dan ada promosi buku Sahih Bukhari dan buku-buku yang lain anda boleh dapatkan di sana insyaallah Jumaat Sabtu dan juga Ahad saya akan berada di sana anda boleh jumpa sembang-sembang ambil tanda tangan dan sebagainya sahabat-sahabat <tuh> dalam beberapa minggu ini hangat di dalam media sosial berkaitan tentang kisah-kisah perjuangan ataupun kempen-kempen pilihan raya ataupun pemilihan parti PKR, Parti Keadilan rakyat. Keputusannya sangat menggemparkan apabila beberapa tokoh-tokoh besar di dalam parti bahkan mempunyai jawatan di dalam uh, kementerian telah kalah di dalam pemilihan parti Oleh sebab itu, uh, membawa polemik yang cukup besar. Antara yang kalah itu ialah Rafizi dan Nik Nazmi. Menariknya Rafizi dan juga Nik Nazmi telah pun uh, meletakkan jawatan sebagai menteri selepas daripada mereka tidak terpilih sebagai pemimpin di di dalam parti PKR. Sahabat-sahabat, walaupun ini kita sebut tentang PKR, saya mahu fokuskan bahawa ia lebih daripada sekadar perbincangan parti kerana ia telah pun menjadi bualan di media sosial. Orang dari parti berbeza juga telah berbincang berkaitan tentangnya. Maka saya nak mengambil satu sisi yang cukup baik untuk kita mengambil manfaat daripada apa yang telah viral di media sosial. Sahabat-sahabat, perletakkan jawatan tokoh muda dalam kepimpinan kerajaan y y Abi Rafizi Ramli dan juga uh, Nik Nazmi, seorang daripada Kementerian Ekonomi Menteri Ekonomi dan seorang lagi adalah Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam ia bukan satu sekadar tindakan politik semata-mata tetapi ia ada cerminan tentang jiwa yang besar dan juga integriti yang semakin sukar ditemui dalam landscape politik moden. Dalam suasana hari ini di mana ramai ahli-ahli politik yang lebih suka bertahan demi kedudukan, dua pemimpin parti ini memilih untuk bertanggungjawab bukan dengan kata-kata tetapi dengan tindakan yang saya fikir ia adalah tindakan yang sangat berani. Ia bukan satu bentuk kelemahan tapi ia adalah satu kekuatan satu bentuk accountability moral ia adalah satu perkara yang wajar untuk dipuji dan dijadikan contoh oleh generasi yang akan datang Rafizi Ramli bukan asing dalam budaya politik berprinsip sejak dahulu beliau dikenali dengan gaya berpolitik berdasarkan juga fakta dan juga data angka-angka telah diberikan dan dia adalah penerajunya keberanian menegur walau dalam kumpulan sendiri itu menjadi sifat kepada pada Rafizi Ramli. Perletakan jawatannya menunjukkan bahawa beliau bukan sekadar berkhutbah tentang idealisma beliau melaksanakannya. Beliau meninggalkan jawatan sebagai menteri ekonomi dalam keadaan penuh hormat memberi isyarat bahawa matlamat memperjuangkan rakyat lebih utama daripada mempertahankan kuasa. Ini satu tindakan yang luar biasa dalam budaya politik yang lazimnya berpaut pada jawatan walaupun prestasi dipersoalkan. Ada sebahagian ahli politik yang kita tahu bahawa kalah dah dekat dalam parti, kalah dah di dalam pemilihan parti tetapi masih tetap teguh tegar di dalam kerajaan kerana berfikir bahawa jawatan itu lebih utama Kerusi di Parlimen lebih empuk daripada jawatan yang dipersoalkan oleh ramai rakyat Begitu juga dengan Nik Nazmi Dikenali dengan komitmennya terhadap isu-isu alam sekitar dan juga iklim Beliau membawa suara perubahan dalam kementerian yang sering diabaikan oleh arus utama Melepaskan jawatan adalah satu tindakan bahawa beliau menghormati mandat rakyat Jika dirasakan gagal maka undur adalah satu bentuk maruah bukan terus berlindung di balik protokol. Langkah Rafizi dan Nik Nazmi ini untuk dirayakan sebagai detik kematangan politik Malaysia. Ia menunjukkan bahawa masih ada ahli politik yang meletakkan maruah, meletakkan integriti, meletakkan kejujuran di tempat yang tertinggi. Jauh lebih tinggi daripada kerusi empuk di Putrajaya. Dalam dunia di mana ramai mempertahankan jawatan, walau ditolak oleh rakyat, dua tokoh ini memilih untuk mempertahankan prinsip walau kehilangan jawatan. Ini bukan sekadar pujian. Ini adalah satu harapan kerana ia, ia membawa wajah Malaysia yang cukup bagus apabila kita mengangkat tinggi mandat rakyat setinggi-tingginya. Ia adalah satu perkara yang cukup-cukup bagus menunjukkan masa depan kita adalah masa depan yang gemilang. Sahabat-sahabat, ramai juga orang mempertikaikan mengapa letak jawatan menteri bila kalah dalam pemilihan parti. Saya berikan beberapa sebab dan ia adalah pandangan saya secara peribadi. Kekalahan pemilihan parti adalah satu isyarat yang cukup jelas bahawa ahli akar umbi tidak lagi memberikan kepercayaan penuh. Bila seseorang tidak lagi mendapat mandat parti sendiri, dia punya kelayakan sebagai pemimpin kerajaan juga terjejas kerana kerajaan dibentuk memang melalui parti. Tak boleh nafikan berkaitan tentang hal berkenaan. Yang kedua, kepimpinan perlu seiring antara parti dan juga kerajaan. Dalam sistem demokrasi hari ini, demokrasi berparlimen, parti adalah pok kepada kuasa kerajaan. Seorang menteri perlu selalu lari dengan kepimpinan parti jika tidak dipilih oleh ahli parti bagaimana mungkin mahu menjadi wakil mewakili suara rakyat di dalam uh, kabinet yang ketiga kena jaga maruah dan juga budaya politik yang berintegriti meletakkan jawatan selepas kalah bukan tanda kegagalan tetapi ia adalah tanda kita beradab dalam berpolitik. Ia memumpuk budaya politik yang sihat pada sudut pandangan saya. Berkhidmat ketika diterima berundur bila ditolak. Inilah maksud sebenar accountability politik. Yang keempat, saya nampak apa yang dilakukan oleh Refuzi dan juga Nik Nazmi ialah memberi peluang kepada kepimpinan baru dengan wajah-wajah yang baru. Apabila tewas, memberi ruang kepada pemimpin lain untuk mengisi jawatan menteri adalah tindakan yang saya fikir ia tindakan yang mulia, yang sangat-sangat terpuji dan ia memastikan kan proses pembaharuan dalam kerajaan berjalan secara lancar secara segar dan demokratik ia bukan membeku dalam ego dan juga uh, ke, kes, kecintaan kepada kedudukan yang kelima kredibiliti kabinet tergugat jika menteri ditolak oleh akar, akar umbi kabinet ni dia perlu dianggotai oleh mereka yang dihormati oleh rakyat dan juga parti jika seseorang menteri ditolak oleh partinya sendiri bagaimana mahu ia dipercayai oleh rakyat jadi sahabat-sahabat uh, banyak lagi contoh-contoh sebab-sebab -contoh, uh, yang kita boleh berikan atas isu ini tetapi ia adalah sudut pada sudut pandang saya yang bukan ahli politik tetapi kita adalah rakyat yang melihat apa yang berlaku di bawah ini sebab sebab Allah taala sebut di dalam surah an-nisa ayat 58 innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada ahlinya, kepada yang berhak menerimanya. Ayat ini menunjukkan bahawa jawatan adalah amanah. Jika seseorang telah tewas dalam pemilihan parti dan tidak lagi menjadi pilihan jamaah, maka ia bukan lagi ahli kepada amanah tersebut. Maka wajar ia dikembalikan. Berikan amanah itu kepada orang yang dilantik untuk memegang amanah berkenaan. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Sahabat, sahabat saya harap perkongsian kita hari ini dapat memberikan manfaat. Saya bukanlah nak jadi ahli politik dan tidak ada berminat berkaitan tentang hal berkenaan. Tetapi apabila perkara ini dibincangkan di dalam media sosial, kita perlu berfikir tentang satu sudut, satu sisi yang kita boleh ambil manfaat daripada apa yang berlaku. Moga-moga yang berlaku ini memberikan manfaat kepada kita, pengajaran kepada kita bahawa apabila seseorang itu memimpin, dia mesti mesti memimpin dengan berani dan juga bermaruah jangan bacul apabila kalah di dalam pemilihan parti dia terus berada di atas tempat berkenaan untuk nak mengatakan bahawa dia adalah yang terbaik oleh itu sahabat-sahabat dan saya juga bukan nak backup PKR berkaitan tentang hal ni apatah lagi saya bukan ahli PKR pun uh, jadi apa yang kita lakukan adalah sekadar untuk memberikan mengambil satu sudut yang baik dalam saya tahu ramai kawan-kawan saya yang juga ahli parti sendiri pun mempunyai pandangan sudut pandang yang berbeza ada menganggap bahawa ia adalah satu perkara yang bagus. Ia adalah menganggap bahawa ia adalah satu perkara yang sudah sewajarnya diambil. Ada yang menganggap ia adalah sebaliknya. Ada juga yang uh, buat mesej kata um, uh, begitu rasa sedih dengan pemergian uh, dua orang tokoh ini. Wallahu ta'ala alam. Apa-apa yang penting pun, uh, semoga ia memberikan manfaat kepada kita yang berada, bernaung di bumi Malaysia yang tercinta ini. Wallahu ta'ala alam. Terima kasih banyak sebab-sebab telah menonton. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh